Sebab itulah setengah-setengah kitab dia makna qiyam bin nafsi satu makna saja. Tidak berkendak pada zat. Tidak berkendak yang menjadi akal Allah. Tidak bicara tu. Sebab apa? Sebab sudah masuk di sifat qidam. Allah ada sedia kala. Tidak diadakan oleh yang lain. Adakah Allah berkendak pada yang menjadi akal Allah? Tak lah. Sebab Allah qidam, sedia. Tapi itulah makna qiyamu ta'ala bin nafsih yang kedua, atau lebih mudah. Makna qiyamu ta'ala bin nafsih ni yang pertama, la yaftakiru ila mahallin, tidak berkendak Allah kepada zat, wala ila mukhassisin, dan tidak berkendak Allah pada yang menjadi akan Allah subhanahu wa ta'ala. Dua makna. Dia pun datanglah dua dalil. Ini sekarang ni dia datang dua dalil. Bagi dua makna kepada sifat qiyamu ta'ala bin nafsi. Dan ada pun dalil wajib qiyamu ta'ala bin nafsi. Maka kerana bahawasanya, ni dalil bagi makna yang pertama, jikalau berkendak ya Allah kepada zat, ila mahallin ay zatin yakumu biha, kepada zat yang berdiri ya Allah padanya, pada zat. Kalau Allah berkendak pada zat yang lain, nescaya adalah ia sifat. Sifat kalau Allah berkendak kepada zat, maka Allah bukan zat. Allah jatuh jadi sifat. Ini mustahil. Sebab Allah bukan sifat. Allah zat yang wajib ada, yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Sifat kesempurnaan itulah ada di zat Allah. Adapun zat Allah tidak berkendak kepada zat yang lain. Dalilnya jikalau, ni dalil akal, maka kerana bahawasanya jikalau berkendak ia Allah kepada zat, ni mustahil ni, nescaya adalah ia Allah sifat. Tu mustahil kalau Allah tu sifat. Kalau Allah tu sifat, mustahil ni. Jadi macam mana pula? Dan sifat itu tiada bersifat dengan sekalian sifat ma'ani, dan tiada bersifat dengan sekalian sifat maknawiyah. Kalau Allah tu sifat, nescaya Allah tidak bersifat dengan sifat ma'ani, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar dan kalam, dan tidak bersifat dengan sifat maknawiyah, kaunuhu qadiran sampai kaunu mutakalliman. Tak ada sifat ma'ani dan maknawiyah. Kenapa? Sebab sifat tidak bersifat dengan sifat yang lain. Faham tak? Sifat Allah, kalau Allah sifat, tidak bersifat dengan sifat ma'ani, tidak bersifat dengan sifat ma'ani. Faham tak ni? Sifat tidak bersifat dengan sifat. Tapi satu, sekarang ni kenapa kalau Allah sifat, nescaya Allah tidak bersifat dengan sifat kudrah iradah. Allah tidak bersifat dengan kaunuhu qadiran kaunuhu mutakalliman. Kalau sifat boleh tak bersifat dengan sifat wujud qidam baqa? Kalau sifat boleh tak bersifat dengan wujud qidam baqa? Kalau sifat, kalau Allah ni sifat, kalau sifat boleh tak bersifat dengan wujud qidam baqa? Sifat boleh bersifat dengan sifat wujud. Sebab apa? Sifat kudrah Allah memang wujud, sifat wujudi. Sifat kudrah Allah bersifat dengan qidam, memang sifat kudrah Allah sedia kala. Sifat kudrah Allah boleh bersifat dengan sifat baqa, memang sifat kudrah Allah kekal. Jadi sifat boleh bersifat dengan wujud qidam baqa. Sebab wujud qidam baqa bukan sifat yang ada. Dia kena pergi situ pula. Contoh, contoh kita katalah sifat, contoh sifat. Kalau kita kata sifat putih, sifat putih bersifat tak dengan ada? Memanglah ada sifat putih. Sifat putih bersifat tak dengan baharu ke, lama ke? Memang. Sifat putih itu, cat tu warna putih tu lama sangat dah, baru lagi.
Sifat boleh bersifat dengan sifat yang lain, tapi bukan sifat yang ada. Putih boleh bersifat dengan sifat hitam, tak boleh. Ada ni. Putih boleh bersifat dengan sifat kuning, tak boleh. Tapi putih bersifat dengan wujud. Ada sifat putih tu. Putih bersifat dengan baharu ke, lama ke. Ada ni. Putih ni, sifat putih daripada cat ni kekal molek. Boleh bersifat dengan kekal. Dia sifat tidak bersifat dengan sifat yang lain, sama-sama sifat yang ada. Qudrah tidak bersifat dengan iradah. Qudrah tidak bersifat dengan ilmu. Qudrah tidak bersifat dengan hayat. Tapi qudrah bersifat dengan sifat wujud. Qudrah bersifat dengan kidam. Qudrah bersifat dengan baqa. Qudrah Allah mukhalafah akan qudrah yang baru. Qudrah Allah bersifat dengan wahdaniyah. Sebab sifat qudrah Allah wahdaniyah pada sifat. Qudrah bersifat dengan satu, iradah bersifat dengan satu, ilmu bersifat dengan satu. Mana qudrah bersifat dengan wahdaniyah. Sebab wujud kidam baqa sampai wahdaniyah bukan sifat yang ada, cuma sifat yang kita reti sahaja. Adapun qudrah ada, iradah ada, ilmu ada. Qudrah tidak boleh bersifat dengan iradah. Sekarang Allah ni bukan zat, Allah sifat. Allah ni sifat. Bila Allah ni sifat, sifat Allah ni ada lah. Allah ni ada. Tapi sebagai sifat, Allah sebagai sifat tidak akan bersifat dengan sifat qudrah. Sebab sifat tidak akan bersifat dengan sifat yang ada yang lain. Maka tidak bersifat dengan sifat ma'ani lah, qudrah sampai ke kalam. Tapi kalau Allah sebagai sifat, boleh bersifat dengan sifat wujud. Kalau Allah sebagai sifat, boleh sifat kidam baqa. Tapi kalau Allah sebagai sifat, tidak akan bersifat dengan qudrah, iradah sampai ke kalam. Sifat ma'ani. Sebab itulah kalau Allah sifat, tidak bersifat dengan sifat ma'ani. Sifat nafsiyah salbiyah, qudrah, wujud, kidam baqa bersifat. Jadi kalau Allah sifat, nescaya tiada bersifat dengan dan sifat itu tiada bersifat dengan sekian sifat ma'ani, sifat yang ada, dan tiada bersifat dengan sekian sifat maknawiyah. Dan Allah dan Tuhan kita Azza wa Jal itu wajib bersifat dengan keduanya. Allah wajib bersifat kidam baqa. Kalau Allah tidak bersifat sifat kidam baqa, mana mari langit bumi Mana mari langit bumi kalau Allah tidak bersifat sifat kidam baqa? Jadi ada langit, ada bumi menjadi dalil Allah bersifat qudrah iradah. Bila Allah bersifat qudrah iradah, pasti Allah zat, Allah bukan sifat. Ada langit, ada bumi, dalil wajib Allah bersifat dengan sifat qudrah. Bila Allah bersifat sifat qudrah, pasti Allah ni zat, bukan sifat. Sebab kalau Allah sifat, tak ada qudrah. Bila tak ada qudrah, tak ada langit bumi. Langit bumi ada, berarti wajib pada akal Allah bersifat dengan sifat qudrah. Apabila Allah bersifat sifat qudrah sampai ke kalam, kanuhu qadiyan sampai kum kaliman, berarti Allah adalah zat, Allah bukan sifat. Bila Allah zat, tidak berkendak kepada zat yang lain. Beliku-liku tau. Jadi beliku-liku tau. Tu ulang-ulang dah tu. Tapi jadi macam beliku-liku. Allah zat, tidak berkendak kepada zat yang lain. Kalau ni dalil akal. Kalau bicara Allah ada, itu sifat yang wajib. Jikalau Allah tiada, didatangkan jikalau mustahil tu. Allah bersifat dengan sifat kidam. Jikalau Allah Ta'ala baharu, Allah bersifat dengan sifat baqa. Dalilnya dalil akal. Jikalau Allah Ta'ala binasa, Allah bersifat sifat qudrah. Dalilnya jikalau Allah bersifat dengan sifat lemah, nescaya tidak ada langit dan bumi. Langit dan bumi ni ada ni, itu dalil Allah bersifat dengan sifat qudrah.
Sekarang ni kita berpegang Allah adalah zat, tidak berkenaan pada zat yang lain. Kalau Allah sifat, macam mana? Itu dalil dia. Kerana jikalau Allah Ta'ala sifat, nescaya Allah sebagai sifat tidak akan bersifat dengan kudrah iradah sampai ke kaunuhu mutakalliman. Tapi kalau Allah sebagai sifat, boleh bersifat wujud dan bakau. Tapi kenapa Allah sebagai sifat tak boleh bersifat dengan sifat kudrah sampai kaunuhu mutakalliman, ma'ani dan manawiyah? Sebab sifat ma'ani sifat yang ada, maknawiyah melazimi akan sifat ma'ani. Jadi kalau Allah satu sifat yang ada, tidak akan bersifat dengan kudrah iradah yang ada. Kalau tidak bersifat dengan sifat kudrah iradah, tak ada makhluk ini. Makhluk ada kan? Makhluk ada menjadi dalil Allah bersifat dengan sifat kudrah. Apabila Allah bersifat sifat kudrah, berarti Allah zat bukan sifat. Sebab kalau Allah sifat, tak ada kudrah iradah. Tak ada kudrah iradah, tak ada langit bumi. Langit bumi ada, dalil Allah bersifat kudrah iradah ilmu. Bila Allah bersifat kudrah iradah ilmu, pastilah Allah zat, Allah bukan sifat. Bila Allah zat, tidak berkendak kepada zat yang lain. Mana? Dia bunyi payuh, tapi akidah kita gitulah. Tak ada orang pegang kudrah itulah Tuhan, tak ada. Iradah itulah Tuhan, tak ada. Allah zat diri Tuhan, zat yang wajib ada, yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Sifat kesempurnaan lah yang berdiri di zat Allah. Zat Allah tidak berkendak pada zat yang lain, sebab Allah zat, Allah bukan sifat. Zat tidak berkendak pada zat yang lain. Ni contoh tadi lah, zat kita ni, zat tubuh kita berkendak pada zat yang lain? Tak. Kita rasa macam mana? Zat kita berkendak pada Allah tu bab lain tu. Nak cerita atas diri zat kita ni berkendak pada zat yang lain? Tak. Tapi sifat kudrah, sifat tenaga yang baharu, berkendak kepada zat tubuh kita. Ada ni. Ada ke kudrah tenaga yang baharu ni duduk mana? Duduk di udara? Tak ada, tak ada. Kudrah ni ada di zat manusia, kudrah ni ada di zat binatang. Tuhan jadikan sifat kudrah di zat manusia, Tuhan letak sifat kudrah di zat binatang. Jadi sifat berkendak kepada zat. Jadi Tuhan pun jadikan sifat kudrah di zat tubuh kita. Tuhan jadi sifat kudrah di zat tubuh binatang. Sifat berkendak kepada zat. Adapun zat tubuh kita tidak berkendak pada zat yang lain. Allah adalah zat yang wajib ada, yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Allah sebagai zat tidak berkendak kepada zat yang lain. Itulah makna qiyamuhu ta'ala binafsi, makna yang pertama. Jadi pun mari dalil. Ini dalil bagi makna yang pertama. Dalil bagi makna kedua pula, dan jikalau berkendak ia. Dalam hak Jawi itu, dan jikalau ia berkendak ia. Ia yang pertama tu bulat lah, tak ada tu ia yang pertama tu. Hak Rumi macam mana? Dan jikalau berkendak, dan jikalau ia berkendak ia gitu kok. Ia yang pertama tu tak ada, hak bulat. Dan jikalau, ni dalil akal makna qiyamuhu ta'ala binafsi, makna yang kedua. Dan jikalau berkendak ia ya Allah kepada yang menjadi akan dia. Ni bro. Nescaya adalah ia ya Allah baharu jadinya kalau berkendak pada yang menjadi akan dia. Betapa kaif, betapa sah yang demikian itu, betapa kelakuan yang demikian itu. Mana betapa sah kelakuan yang demikian itu, yang demikian baharu Allah. Kenapa? Kerana sesungguhnya telah terdahulu berdiri dalil atas wajib kidam Allah dan bakoknya. Kejap dah kan dahulu dalil Allah bersifat kidam,
dalil Allah bersifat-sifat baqa. Dalil Allah ada, tidak ada permulaan. Jadi bila kejap dah kita berpegang Allah bersifat qidam baqa, pastilah Allah tidak berkehendak boleh menjadi akal Allah, sebab Allah ada sedia kala. Hak qidam baqa tu, hak tu dibelaziman lah qidam baqa tu. Qidam baqa dibelaziman. Sebab tiap-tiap yang tidak ada permulaan, pastilah tidak ada permulaan. Itu kaedah yang qat'iyah, kaedah yang putus. Tak boleh nak buka dah tunya. Kullu man wajaba lahul qidamu istahala alaihi al-adam. Hak wajib sedia, mustahilah ketiadaan. Mana pun ni, hak ada sedia kala, mustahil ada kesudahan di akhirnya. Mustahil binasa nah. Sekarang ada Allah, ada yang sedia kala. Mustahil akan timbul ketiadaan kemudian. Mustahil binasa. Bila Allah ada sedia kala, pastilah Allah kekal. Sebab permulaan pun tidak ada, takkan ada kesudahan. Itu qidam baqa. Di sekali tu qidam baqa. Jadi apabila Allah Ta'ala sedia kala sedia, pasti Allah kekal. Bila Allah sedia, tidak berkehendak kepada yang menjadi akan dia akal Allah. Tidak berkehendak kepada yang menjadi akal Allah ni lah makna qiyamuhu ta'ala binafsi yang kedua. Jadi qiyamuhu ta'ala binafsi ada dua makna. Didatangkan dalil, dua dalil. Sebab itulah jikalau tu dua kali. Jikalau yang pertama, maka kerana bawah tu jika berkehendak daripada zat, itu dalil kepada qiyamuhu ta'ala binafsi makna pertama. Kemudian hak tadi pula, dan jikalau berkehendak daripada menjadi akan dia, itu dalil qiyamuhu binafsi makna yang kedua lah pulaknya. Jadi dua makna. Artinya telah dahulu makna qiyamuhu ta'ala binafsi itu mana? Iaitu makna qiyamuhu ta'ala binafsi. Dia ada dua makna. Kaya ia daripada zat. Mana apa ni? Kaya tidak berkehendak kepada zat, lepas daripada zat. Sebab Allah zat, tidak berkehendak kepada zat yang lain. Dan daripada yang menjadi akal dia menjadi akal Allah. Itu dua makna. Apa makna qiyamuhu nafsi? Ai la yaftakiru ila mahallin wala ila mukhassisin. Itu makna qiyamuhu binafsi. Apa makna dia? Tiada berkehendak Allah kepada zat, dan tiada berkehendak Allah kepada yang menjadi akan dia. Apakah dalil Allah tidak berkehendak kepada zat? Dalilnya kalau Allah zat, kalau Allah bukan zat, pasti Allah sifat. Bila Allah sifat, tak ada kudrah iradah. Kerana sifat tidak bersifat dengan sifat wujudi yang lain. Kalau Allah tidak bersifat dengan sifat kudrah, tak ada langit bumi. Bila langit bumi ni ada, dalil Allah bersifat dengan sifat kudrah. Bila Allah bersifat sifat kudrah, berarti Allah zat, Allah bukan sifat. Bila Allah zat, tidak berkehendak kepada zat yang lain. Itu makna yang pertama. Wala ila mukhassisin. Dan tidak berkehendak Allah pada menjadi akal Allah. Sebab apa? Sebab kalau berkehendak pada menjadi akal Allah, nescaya Allah Ta'ala baharu. Mustahil Allah Ta'ala baharu. Sebab kejap dah kita pegang dengan dalil sendiri, Allah bersifat dengan qidam baqa. Sebab Allah ada yang hakiki, wujud yang hakiki. Dia berliku-liku, kita sama pula minggu depan. Jadi kena ingat molek tu. Makna qiyamuhu binafsih ada dua tu. Tidak berkehendak pada zat, dan tidak berkehendak kepada yang menjadi akan di akal Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni nak perici ni, nak melengkapkan fardu ain. Bukan hafal saja. Hafal budak-budak fardu ain, tapi peringkat permulaan sangat. Tak lengkap, banyak lagi lah. Tak cukup sangat-sangat lagi untuk melengkapkan fardu ain. Macam tadi lah, ngapa rukun semayang ke, ngapa rukun wuduk ke, ngapa rukun mandi wajib ke, fardu ain lah ke belajar budak-budak tu. Tapi hak tu pekat ngapa sangat.
Hak mula-mula saja, ngapa saja. Hak mula-mula. Hak mula-mula sangat. Hafadh ain kena perici. Tiba-tiba pakai hak hafal tu sifat 20 pun pakai hafal wujud kidam bakok sampai kaunuhu mutakalliman. Bicara bab semayang pakai hafal rukun 13 saja. Syarat rukun 13 tak tahu. Syarat takbir pun tak tahu. Syarat qiyam pun tak tahu. Syarat Fatihah pun tak tahu. Tu jauh sangatlah nak lengkap fardu ain. Kita budak-budak sekolah fardu ain hak mula-mula. Fardu ain hak pekat tadika. Tapi dia ambil fardu ain pekat tadika, dia amal bawa tu sampai ketua. Fardu ain pekat tadika belajar ilmu dunia sampai ke langit yang berapa tu? Langit hijau panggil tu. Langit hijau lah. Sampai ke langit hijau dia belajar ilmu dunia. Belajar agama fardu ain tadika je. Ngapa berhenti setakat tu. Ngapa sifat 20, ngapa rukun iman, ngapa rukun wudu, ngapa rukun semayang. Tu tadika fardu ain hak mula-mula. Berhenti setakat tu, lepas tu nak bawa sampai ke mati. Cukup ilmu agama gitu. Man aradal akhirah fa'ala bil ilm. Nak akhirat, ilmu kena cukup. Wa man aradad dunya fa'ala bil ilm. Orang nak dunia kena ada ilmu cukup. Orang nak dunia kena ada ilmu, disepakat. Tak ada orang tinggal ilmu dunia. Tapi nak akhirat lah kitanya. Tapi ilmu macam mana? Nak dunia kena ada ilmu, nak akhirat kena ada ilmu. Nak dunia kena ada ilmu ni, tu tak sedap using. Orang nak belajar belaka untuk berjaya dunia. Untuk akhirat kena ada ilmu. Ilmu fardu ain bukan banyak. Tiba dia ambil fardu ain hak pekat tadika je. Berhenti setakat tu bawa sampai ketua, itulah sebagai untuk akhirat. Jauh sangatlah. Sebab ada orang tanya, dia kata dah hak belajar sekolah tu dak fardu ain. Fardu ain. Tapi pekat ABC orang panggil. Pekat nak kena ABC barunya. Baca pun tak pandai lagi. Soalan buat bandingan gitulah. Mana fardu ain dah dia belajar sekolah rendah. Fardu ain tapi pekat mula-mula sangat. Tak cukup, banyak lagi nak lebih cukup. Tapi betul fardu ain. Tapi tak boleh berhenti setakat tu. Kalau berhenti setakat tu tadilah. Ilmu dunia sampai ke langit hijau, ilmu akhirat ambil tahap sekolah tadika sahaja. Fardu ain tapi peringkat mula-mula. Hak sifat 20 kena perici satu-satu. Ni hak bicara hak dalam kitab kita ni. Kena perici dengan sifat wajib, sifat mustahil. Kena datangkan dalil. Kena datangkan dalil. Hak orang belajar pekat tadika tu, hak kafar tu disebut dak dalil tak tahulah. Wujud kidam makok hafal. Dalil tak lagi dak. Tu wallahu alam lah. Ni dalil kena ada sini ni. Ni hak fardu ain kepada kita. Satu-satu pegangan kita ada bersifat 20 wajib kena ada dalil. Adapun dalil kaya, mana terkaya daripada zat tempat ia ya Allah berdiri, maka kerana bahawasanya jikalau berkendak ia kepada zat, nescaya adalah ia sifat. Jadi hak ni nak menghuraikan hak matang tadi. Hak matang Ibn Ibrahim tadi saya hurai dah sekali. Hak ni huraian kita Bidayatul Hidayah. Kalau beli kuliku kau, kita pergi pula kepada Bidayatul Hidayah, itu hurai minggu depan pula. Gitulah. Berulang. Maknanya kalau hak mula-mula kita tak berapa nak boleh turut, ulang tu lah, barulah kita boleh nampak sikit-sikit insya-Allah atas kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akdamin wa fahimna famasabikin warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidna ilma wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.